Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syafiq Bezali, bernombor matrik C19B0239. Di dalam video ini, saya akan menerangkan tentang latar belakang syarikat perniagaan yang telah saya pilih untuk menjalani Student in Enterprise Program ataupun SIEP. Saya juga akan menerangkan tentang Business Model Canvas atau BMC syarikat perniagaan tersebut. Syarikat perniagaan yang telah saya pilih ini merupakan sebuah kedai runcit yang berada di sebuah kawasan perumahan di Jetih, Terengganu. Saya telah menjalankan siap selama 2 minggu di kedai runcit ini. Kedai runcit ini diberi nama sebagai Kedai Runcit Kak Zah yang diasaskan oleh Puan Zunaiza dan suaminya. Kedai runcit ini beroperasi sejak tahun 2008 lagi dan sehingga kini. Kedai runcit ini menyediakan barang keperluan asas pada mulanya dan kini berkembang dan semakin berkembang. Kedai ini menjual pelbagai barangan seperti makanan, minuman, alat mandian, ubat-ubatan dan lain-lain. Dari segi pengambilan pekerja, kedai ini diuruskan oleh Puan Zunaiza sendiri dan keluarganya. Seterusnya ialah BMC ataupun model business model canvas. Business model canvas ialah ilmu asas perniagaan yang paling penting dan yang perlu digunakan bagi setiap perniagaan oleh ahli perniagaan. Business model canvas merangkumi 9 elemen yang paling penting di dalam menjalankan perniagaan. Elemen-elemen BMC kedai runcit Kak Zah ialah yang pertama, key partners. Kedai ini menyediakan pelbagai jenis barangan runcit seperti makanan, minuman dan lain-lain. Untuk key activities pula, kedai ini menyediakan bahan mentah untuk masakan, minuman, ubat-ubatan, alat ganti motosikal dan gas. Value proposition. Kedai runcit ini membantu penduduk setempat untuk membeli barang runcit dan menjimatkan masa pelanggan yang membeli di kedai tersebut. Untuk customer relationship pula, harga barangan di kedai runcit ini sangatlah berpatutan dan hampir seluruh barang boleh didapati di kedai tersebut. Untuk customer segment, kedai runcit ini menyasarkan penduduk setempat dan penduduk bagai hal umur untuk datang ke kedai runcit ini. Untuk key resource, kedai runcit ini dapat memudahkan penduduk setempat untuk memperoleh barangan harian di kedai ini. Untuk channel pula, jika terdapat sebarang pertanyaan ataupun sebarang masalah, pelanggan boleh terus hubungi Puan Zunaiza ataupun boleh WhatsApp di nombor Puan Zunaiza. Untuk cost structure, kedai runcit ini mengeluarkan modal dari segi kos barangan, kos elektrik dan kos air. Elemen yang terakhir ialah revenue stream. Untuk revenue stream, kedai ini menjual barangan masakan, barangan mandian, barangan keperluan harian, ubat-ubatan dan makanan. Okay. Panjang saya menjalani siap selama 2 minggu di kedai Richard Kak Zah. Apa yang saya dapat ialah bukan senang untuk handle sebuah perniagaan. Tidak kira lah kedai runcit ataupun apa-apa jual perniagaan. Dan amat susah bagi saya untuk apa ni menjadi seorang usahawan yang berjaya. Kita perlulah menanamkan azam dan tekad di dalam diri dan bijak merancang suatu perkara supaya apa jua yang kita inginkan dapat diperolehi pada masa yang akan datang.